Nothing seems right. 'Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go. I'm too scared to ever wanna be alone. If you're not there, to ever wanna be, to ever wanna be, if you're not there, nothing seems. How in Cape, yeah. All very new for me. New people, but not new place. Yeah. But the point that it's not about the place, right? It's about the people. So travel is based on people, not about the place. Everywhere the same, I think. The good road is Vietnam. Dirt road, jalan gravel Cambodia. Dan jalan berturap Vietnam. Middle, tengah-tengah tu adalah no man's land. Maksudnya bila saya fikirkan semula kata-kata Eric tadi, ada benarnya tentang apa yang dimaksudkan. Travel adalah tentang perjalanan dan pengalaman berjumpa dengan orang. Kalau kita travel sekadar untuk sampai dan melihat suatu tempat, itu dinamakan sebagai melancong. Kata-kata yang memberi kesan yang mendalam pada diri saya. Kalau kita lihat keadaan sekeliling, kawasan ini boleh dikatakan kawasan yang sangat rata. Hanya kelihatan beberapa bukit kecil sahaja yang dapat kita lihat dari sini. Memandangkan kami berada hampir dengan laut, Eric bawa kami explore sekitar pesisir pantai Cape. Walaupun pemandangannya agak cantik, tapi waktu kami sampai adalah sekitar waktu tengah hari. Agak cerah dan panas, dan dengan jumlah pokok dan tempat teduh yang sedikit, kami tak singgah pun di kawasan pantai. Cuma kami berhenti sebentar di satu kawasan jeti yang merupakan jeti yang digunakan untuk pergi ke sebuah pulau peranginan yang agak terkenal di wilayah Cape, iaitu Pulau Arnab. Pulau Arnab boleh dilihat dari sini, memandangkan kedudukannya yang agak hampir dengan tanah besar. Sekurang-kurangnya kali ini kaki kami dapat jejak di tanah dan tak perlu pening-pening tentang parking motosikal.
Seterusnya kami bergerak melalui Kampot untuk menuju ke Bokor National Park yang terletak di kawasan Tanah Tinggi berhampiran dengan Bandar Kampot. Bukit Bokor adalah sebahagian daripada kawasan Bokor National Park yang terletak sekitar 40 km dari Bandar Kampot dan berada di ketinggian 1100 meter dari aras laut. Dengan keadaan cuaca petang yang agak panas, lega rasanya bila dapat naik ke kawasan Tanah Tinggi. Semasa melalui jalan menuju ke puncak Bukit Bokor, saya lihat sekeliling dan terus teringat pada jalan janda baik Bukit Tinggi di Pahang. Vibe dia seakan-akan sama. Jalan yang tak berapa sibuk, tapi kelihatan juga ramai biker-biker tempatan turun naik di sini. Keadaan jalan yang agak baik dan penuh dengan selekoh kebiasaannya memang akan menjadi pilihan setiap bikers. Pada pandangan saya, Bukit Bokor ini dibangunkan dengan konsep yang hampir sama dengan Genting Highland di negara kita. Terdapat convention center, hotel dan juga kasino dibina di sini. Hanya tiada sebarang theme park sahaja yang membezakan Bukit Bokor dengan Genting Highland. Namun, sejujurnya kawasan ini kelihatan agak terbiar dan lengang. Walaupun ianya dinamakan Bokor National Park, tiada sebarang checkpoint atau cas masuk dikenakan untuk masuk ke kawasan ini. Di antara tarikan utama di Bokor Hills adalah Biara Wat Sampov Pram. Memandangkan biara ini terletak di tepi tebing, kita akan dapat melihat sehingga ke garisan pantai dan laut dari puncak viewpoint. Sebenarnya saya tak pasti jika biara ini adalah biara yang telah lama dibina ataupun baru. Tapi seni pembinaan biara ini kelihatan agak purba. Dinding-dinding dan bangunan dibina dari susunan batu dibiarkan dalam keadaan tanpa lapisan plaster atau cat. Jadi ianya memang kelihatan seperti bangunan yang telah lama dibina. Saya dan isteri habiskan sekitar 1 jam sahaja di sini. Rancangan asalnya nak tunggu dan lihat suasana matahari terbenam, tapi saya sentiasa terfikir dengan keadaan jalan sewaktu nak turun nanti. May, R dan Eric dah turun dahulu bila saya beritahu saya ingin ambil masa sedikit untuk berehat di puncak Bokor ini. Memandangkan hanya saya berdua sahaja, saya tak nak ambil sebarang risiko untuk turun setelah waktu gelap. Saya dan May bersetuju untuk berjumpa semula di Bandar Kampot nanti, di mana kami akan bermalam pada hari ini. Sebelum check-in di hotel di Kampot, kami singgah di sekitar kawasan yang dinamakan Kampot Beach untuk melihat suasana malam di sini. Kawasan ini dinamakan Kampot Beach walaupun ianya terletak di tepi sungai. Warga tempatan menamakan tempat ini sebagai pantai kerana terdapat pasir pantai yang agak besar
di sepanjang kawasan ini yang kelihatannya seakan-akan pasir pantai laut. Kami ucapkan selamat tinggal pada Eric dan berpisah pada pagi ini. Eric akan pulang ke Phnom Penh atas urusan kerja, manakala kami akan menuju ke arah wilayah Koh Kong pada hari ini. Sebenarnya kami tiada sebarang rancangan untuk singgah ke mana-mana sepanjang perjalanan ini, kerana kami perlu menempuh jarak perjalanan yang agak jauh. Lagipun semasa buat rancangan pada malam tadi, kami dapati laluan yang kami akan guna pada hari ini agak mencabar dan akan mengambil masa yang agak panjang. Tidak lama selepas kami melewati simpang ke Bokor National Park, keadaan jalan agak jauh berbeza. Jalan Tanah Merah yang kami kena lalu ini adalah sekitar lebih kurang 25 km. Syukur juga tak berapa jauh. Lagipun keadaan jalan yang rata tanpa mendaki atau turun bukit, jadi saya tak berapa risau tentang teknik menunggang. Boleh juga sambil-sambil saya praktis untuk tambah baik skill bawa motor besar di jalan yang tak berturap. Sebenarnya lebih mudah untuk kita berlatih di jalan yang lurus dan rata berbanding jalan yang berbukit. Cuma keadaan jalannya agak kasar dan sangat keras kerana batu-batu gravel yang agak besar. Melambung-lambung juga dibuatnya. Semua benda bergegas sepanjang perjalanan. Waktu ni saya cuma berdoa agar tiada sebarang skru tertanggal daripada motosikal ni. Sepanjang perjalanan saya asyik terfikir sama ada adakah laluan ini memang dibiarkan dengan keadaan tak berturap seperti ini ataupun memang masih dalam pembinaan untuk naik taraf. Tapi sejujurnya saya tak nampak sebarang jentera berat, jadi mungkin jalan ini memang sentiasa dalam keadaan begini. Ianya sangat berbeza dengan keadaan jalan-jalan utama lain di negara Cambodia. Padahal ini adalah satu-satunya jalan utama yang menghubungkan wilayah Kampot dan wilayah Sihanouk. Boleh tahan, penat juga dibuatnya. Lenguh tangan dan bahu saya bila menunggang motosikal sepanjang perjalanan. Setelah menempuh jalan gravel tadi, saya berhenti sebentar untuk berehat. Waktu ini juga saya ambil peluang untuk periksa keadaan motosikal, terutama keadaan lidi rim tayar. Saya kena pastikan tiada sebarang lidi rim yang longgar atau patah. Okay, good. Sabut. You also stand. You need look like a shock. So you're going back to Kampot? You come back to Kumpa? No, we going to Siang Lubin. Oh, So you're going back? yeah. Wow. So you take a good rest first. Safe right lah.
Semalam sewaktu kami bincang dan rancang laluan untuk hari ini, kami terlepas pandang tentang keadaan terkini laluan di wilayah Bottom Sakok. Rupa-rupanya kerajaan tempatan sedang dalam proses menambah baik laluan utama ini. Jadi sepanjang laluan akan sentiasa ada kerja-kerja pembinaan jalan. Waktu ini saya hampir melakukan kesilapan yang besar, iaitu tak top up minyak sewaktu kami berhenti rehat tadi. Saya periksa anggaran jumlah minyak motor saya masih boleh pergi sekitar 200 km, manakala jarak yang kami akan lalu adalah sekitar 140 km. Kesilapan yang hampir membuatkan saya kehabisan minyak. Ianya tak ada masalah jika 140 km laluan rata dan elok, tapi kalau 140 km bawa guna gear rendah sahaja memang akan guna minyak lebih. Satu pengajaran yang sangat penting tentang long ride, iaitu andai ada peluang untuk top up minyak, jangan tangguh dan percaya pada anggaran jarak sebelum tangki kering. Ini sangat penting terutamanya jika kita tidak biasa dengan laluan itu. Saya tiba di Kokong dengan baki jarak 4 km sahaja pada paparan maklumat di meter motor. Hampir panik juga saya dibuatnya, tapi sepanjang perjalanan tadi pemandangan bukit-bukit dan hutan sangat cantik. Sangat berbeza dengan tempat-tempat di negara ini yang kami pergi semalam, yang kebanyakannya agak rata. Wilayah Kokong merupakan wilayah Cambodia yang berhampiran dengan wilayah Trat di Thailand. Kami akan keluar dari negara ini melalui pintu sepadan Chayam. Terdapat sedikit kekeliruan mengenai proses di pintu sepadan Thailand tadi. Proses yang agak pelik apabila terdapat 4 kaunter yang kami perlu pergi untuk selesaikan urusan dokumen. Kaunter cop pasport imigresen, kaunter pemeriksaan dan pengesahan dokumen TM2 dan TM3 beserta pemeriksaan insurans kenderaan, kaunter pengeluaran dan pengesahan dokumen kastam motosikal, dan akhir sekali kaunter pendaftaran dan pengesahan pegawai tentera sempadan Thai untuk mereka benarkan motor saya melalui pagar sepadan. Walaupun terdapat kekeliruan tentang turutan kaunter yang kami perlu pergi, tiada sebarang masalah besar yang saya hadapi. Cuma masa yang saya ambil agak lama untuk selesaikan urusan dokumen di sempadan. Untuk bahagian Cambodia pula proses agak standard dan lancar, iaitu cop keluar pasport dan pulangkan dokumen kastam. Bila kita sampai di wilayah Trat, tak lengkap jika kita tak singgah di marker narrowest part of Thailand. Di sini kita boleh melihat garisan pantai memandangkan marker ini berada di kaki bukit yang agak tinggi. Sebenarnya semalam sewaktu urusan dokumen di pintu sepadan Kokong dan Trat, saya ada minta Mei dan A untuk cari tempat bermalam berdekatan dengan sempadan sebab saya mula rasa tak sedap badan. Walaupun rancangan asalnya adalah untuk bermalam di Koh Chang yang berjarak hanya sekitar 2 jam sahaja dari sini. Mungkin disebabkan saya masih tak cukup fit. Lebih-lebih lagi setelah hampir 3 minggu perjalanan, dicampur pula dengan keadaan sejuk di Laos dan panas sewaktu di Cambodia, badan saya mula terasa cepat penat.
lah tayar. Betul. Nothing seems right. 'Cause when you're born, I lose my Kami akan bermalam di Kochang pada hari ini. Sebenarnya saya dah deal untuk jumpa kembali sahabat-sahabat saya iaitu Hafizal, Rashid, Wan dan Lekeh di Kochang nanti. Mereka dah sampai semalam setelah keluar dari Cambodia. Pada 2 hari yang lepas, mereka bermalam di Battambang dan Kokong, manakala saya pula di Phnom Penh dan Kampot. Kami tak bergerak sama-sama sewaktu berada di negara Cambodia. Seperti yang saya pernah cakap, gaya kami ride memang macam ni, bebas untuk berpecah, tapi tetap akan regroup semula di tempat-tempat yang dipersetujui. Nothing seems right. 'Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't shut my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even